Penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD membunuh ramai kanak-kanak seluruh dunia terutama di sekitar negara membangun. Menyedari risiko tinggi, Sentinex Therapeutics Sdn Bhd, sebuah syarikat tempatan di Pulau Pinang, membangunkan vaksin bagi melawan virus terbaru jangkitan HFMD. Penyakit tangan, kaki dan juga mulut merupakan satu ancaman yang diketahui umum sebagai sangat berbahaya terutama kepada kanak-kanak dan mengorbankan banyak nyawa. Sebagai contoh, kes di Sarawak pada 1997, di Taiwan, di Australia, di China pada tahun 2008 dan juga di Vietnam pada tahun 2012. Dan hari ini saya ingin bertemu dengan pengasas Sentinex Therapeutics Sdn Bhd, di mana syarikat tempatan ini menghasilkan vaksin VLP pertama bagi manusia di Malaysia oleh syarikat tempatan di Pulau Pinang. Jom ikut temu bual saya. Diasaskan oleh Dr. Jane Cardosa pada 2008, Sentinex kini selesai melakukan bahagian kajian dan pembangunan R&D serta ujian praklinikal bagi vaksin tersebut. Kini syarikat dalam persiapan memasuki fasa ujian klinikal sebenar ke atas manusia. We have to do clinical trials in humans first, in adults. To show safety, because of course you don't want to go straight into children. But the material that you use for testing in humans has to be done not in a lab like this, but in under GMP conditions, so very, very strict safety conditions, so that the product that goes into human is very clean, very safe. Dr. Jane mengakui perjalanan membangunkan vaksin menggunakan teknologi sendiri bukan sesuatu yang mudah, lebih-lebih lagi melibatkan hal-hal yang melibatkan kewangan. One of the biggest challenges is securing the funding, the money to be able to do this work. And in this respect, I wish to acknowledge and thank MTBC for coming in with equity funding, so they took shares in the company. We've also had some grant money. We've had grants from the Ministry of Science under Technofund. Kajian dan pembangunan Sentinex adalah melibatkan penggunaan teknologi VLP. Ia berfungsi membangunkan virus EV71, salah satu virus penyebab HFMD yang telah diubah genetik supaya tidak menimbulkan risiko merebak. Melalui itu, vaksin dapat dihasilkan dengan selamat. Ujian praklinikal sebelum ini dijalankan ke atas binatang seperti tikus, arnab dan monyet. Dr. Jane terkenal di peringkat antarabangsa hasil kerja dalam penyakit dan virus seperti HFMD, dengue dan encephalitis.